Lelugufer. I'm going to go to the school. Besarari male. Nini mu ama aji malu mangan. Mana kita? Besari. Sampai. Baik. Masih kita malu mangan ya. Nini mu ama balik nampak. Torena. Bangchiary. Hei. Torena. Torena. Gresi. Gresi. Bangchiary. Tisha. Oh. Torena. Gresi. Bangchiary. Abi. Baba ni alai. Baba ni, Iza, Bangchiary. Ada mami ni ya? Mami ni ya, Mizi. Mizi malay baba sedih kan? Mami ni mana? Mami ni se, mami ni mana pun. Mami, Bangchiary. Oh, sampai. Nisini kami ya? Kanda. Sampai ada. Posto pisa. Posto pisa. Onjali. Polis tanah ya. Nungsit tanah ya, Mak. Polis tanah ya. Nungsit tanah ya. Ini apa nungsit? Polis tanah ya, Mak. Simlah. Bye. Ristika. Ristika baca. Bye. Hama bye lagi. Hatwa lagi. Hatwa. Hatwa mana dekat? Jami Paro. Oh, I'm fry. Are BTR ni si baser. Nama zaman yang ring beli. Apa ni ring ring apa? Masa pandai ni. Wah, ada aku suka sana, apa sana? Lagu per ini. Lagu per. Angis keluar tang neng lagi bye. Angis keluar tang ni. Video kena beta ni. Video kena beta neng. Subscribe kalau mana. Subscribe kalau mana. Subscribe kalau mana. Check kalau. Like kalam, like kalam. Like kalam. Lagi sih, komen kalam macam mana? Komen kalam. Komen kalam ni kali. Komen kalam macam mana Dubai? Komen kalam. Jadi mama canda. Masana. Pijunai. Masuk rumah siapa? Pijunai, nai, masuk. Nih pijunai ni masih sepatang. Nih bega beri mak, bega beri. Mana ni? Apa? Mana? Oh, ni. Sekolah thang ni ano? Baya thana apa macam? Saya ni pesan nengalai. Nengalai. Hei nengalai malin cie. Oh angjun tu nengah. Angjun tu nengah ni pesan apa? Masa panu kerang wa. Nengah apa? Nengah. Enggak. Deh hello lagi pernah, angap apple jadi ni nih. Apple jadi. Mau ide apple lagi. Pegu mama lagi tu nih. Deh. Bray. Kam. Kam. Bray. Bermalah deh. Bermalah deh. Bobby. Bobby. Macam ni. Bisa belajar. Tidak ada. Tidak ada. Kalau macam ni lagi, dengan apa sih nak kalau macam ni lagi? Dia berapa konce? Nenek ni, kuisha. Serenai, serenai. Dari auto. Mana itu? Mana itu? Di sekolah macam mana? Oh, ada macam dong wayang naja, buja buja, buja. Bang ke konce? Di. Di kita. Ya serenai yo. Konto. Baik. Masa tak? Masa dek? Masa naik? Masa naik? Dah dah sudah. Mana kau kunci? Di kunci lo? Di pisah pisah. Nak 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 nak. Enak. Jangan meja.
I'm not sure. Bye, little fur. Jwngha school of Hansa. Jwngha school of Hansa. Bye bye. Bye bye. Bye, little girl. Bye, little girl. Thank you. Bye bye. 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 Bye Never, you can continue. I'm going to continue. Ooh, there's someone. Madigla, Maria's delayed, Madiga. Marian's delayed, Madae. How about Madae? Mama, how about Madae? Madame for a day? Oh, bye bye.